Assalamualaikum. So kau bersama aku Justin. So hari ni aku nak servis motor aku 135LC. So kita akan servis, tukar minyak hitam, tukar filter. So jom. Sekarang kita tadi let's go. So kita tengok sikit cuaca lagi. Kalau redup sikit kita buat semua motor lah. Jom. Itu saja untuk vlog hari ini. So kita jumpa lagi for the next video. So jangan lupa subscribe dan like video ni. Thanks for watching. Assalamualaikum dan bye.